Kembali lagi dalam Ismail Channel. Kali ini kita ingin review ada satu factory coklat yang dinamakan sebagai jenama Beryls, yang terkenal di mana-mana tempat. Dan inilah dia punya factory. Kita akan masuk ke sales gallery dia. Wow, bestnya nih beli coklat dari factory dia nih lagi jauh lagi murah. Jom. Oke, rasanya ini cara method terdahulu dorang buat coklat. Besarnya dia punya galeri ni. Oh my god. So ini tempat pembikinan coklat rasanya, kawasan ni yang korang boleh tengok di sini. And then ini beberapa factory coklat dia yang korang boleh tengok. Dan kita boleh tengok di sini pula dia punya mesin coklat tu. Ini merupakan dia punya kawasan mesin dan lab untuk membuat dan memproses coklat. Dan di sini bahagian dia punya POCO, iaitu POCO apa ni? Tuayan utama POCO cocoa. Ni sini korang boleh tengok ni POCO ni. Inilah dia POCO yang digunakan untuk memproses jadi sebagai coklat. Dia sediakan sampel lah di sini. Factory dia ni memang sangat-sangat nice lah untuk korang menikmati rasa coklat sebenar. Dan juga coklat ni yang bestnya dia manis itu tidaklah manis sangat pun, tapi lebih kepada rasa coklat sebenar. Yes, itu yang sedapnya Beryls. Dan di sini pula dia punya penjualan coklat. Kalau beli dari sini memang sangat-sangat murah Beryls ni. Beberapa produk My Beryls. 날 잡아줘, 널 맡겨줘, 음악을 조금만 더 크게 틀어줘, 불을 꺼줘, 다 돌려줘, 다시 다시. Still feel down. 바꿔 마시 봐도 똑같아. The color of the drink that's quiet now. 너무 좋은 것 같아. 키워도 혼자 기분이 나질 않아. 보고 싶은 얼굴 생각나. 내 머리를 마구 채워다니질 않아. 다시 내게 몸을 맡겨줘. Kita baru saja shopping. Allah, beratnya. Kita baru saja shopping di kedai Beryls. So total up semua sekali ni puas hati lah, dalam RM400 sahaja, dan sesuai untuk diberikan gift kepada orang ramai. Jadi sekiranya korang ingin membeli sebarang coklat, korang boleh datang directly pergi ke kilang Beryls di Seri Kembangan, Selangor, dan mereka menawarkan harga yang cukup menarik dan cukup murah juga untuk membeli coklat yang sedap ini. Dia sedap maksudnya, kalau bagi aku lah, bagi aku macam biasa tinggal di Labuan, coklat-coklat yang import ni mostly rasa koko tu lagi tinggi berbanding gula. Itu yang penting. Jadi di kedai Beryls ni dia punya koko kuantiti tu lagi kualiti berbanding gula dia. Sebab tu dia jadi coklat yang sedap. So sekiranya korang berminat, korang boleh pergi ke kedai ini untuk membeli sebarang coklat daripada Beryls. Thank you for watching. Jumpa lagi next time. Ini salah satu coklat. Kita try.
Sedap kan?